Jangan jadikan suntikan vaksin kosong sebagai bahan jenaka. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Dr. Nur Azmi Ghazali menegaskan agak mustahil untuk berlakunya suntikan tanpa vaksin kepada mana-mana penerima. Tegas beliau, pemberian vaksin COVID-19 sentiasa dijalankan mengikut kaedah terbaik yang ditentukan oleh Kementerian Kesihatan. Vaksin ini jangan main-main. Kan, jangan main-main. Kita tak boleh main-main. Kau ni serius. Ini boleh menyelamatkan nyawa kita dan seluruh rakyat Malaysia. Jadi nak buat lawak ni bukan masa dia. Itu jawapan satu je. Tak boleh jadi. Sebab kita ada 2-3 orang cek. Bukan seorang cek tau. Dia boleh keluar tu farmasi cek. Farmasi mesti cek botol dia. Botol tu bukan kita buang. Kita tengok. Kita cek balik. Jadi saya tak mau tuduh lah kan. Tapi I don't believe lah. Dato' Dr. Nur Azmi meninjau pusat pemberian vaksin PPV di Selama, Perak. Pada Selasa lepas, seorang lelaki di Kapar Klang membuat laporan polis mendakwa diberi suntikan kosong vaksin COVID-19 di Hospital Banting, Selangor.